بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد في الآخرة والأولى. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم علمنا ما جهلنا وارزقنا العمل بما علمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني يا الله يا الله يا الله. أما بعد، muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita sama-sama bincang dan membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui bacaan kitab Al-Jami'us Saghir karangan Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu taala, amin. Setiap hari tajuk baru. Kerana kitab Al-Jami'us Saghir ini, cara beliau Al-Imam As-Suyuti menulis kitab ini bukan mengikuti tajuk, bahkan mengikuti huruf. Jadi Al-Imam As-Suyuti beliau memulakan kitabnya dengan semua hadis-hadis Rasulullah yang bermula dengan huruf A, dengan huruf alif. Selepas selesai hadis yang mula dengan huruf alif, barulah menceritakan tentang hadis yang mula dengan huruf ba, dan seterusnya, ta, tha, jim, ha, sehingga huruf ya. Jadi hadis-hadis yang terakhir di dalam kitab ini yaitu hadis-hadis yang bermula dengan huruf ya. Oleh itu, hari ini juga kita masih membaca hadis-hadis yang bermula dengan huruf alif. Dan kita telah sampai kepada hadis yang ke-14. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akulu kama ya'kulu al-'abdu wa ajlisu kama yajlisu al-'abdu. Hadis ini maksudnya, aku makan seperti mana hamba makan, dan aku duduk dengan cara seorang hamba. Akulu, yakni aku, cara saya makan, Nabi SAW bersabda, kama ya'kulul 'abd, yakni saya duduk dengan cara seorang hamba ketika saya makan. Dan itu kerana tawaduk dan rendah diri Rasulullah SAW kepada Allah, juga itu sebagai adab dengan nikmat yang Allah berikan kepadanya. Maknanya Nabi SAW kalau makan, dia makan dengan dengan secara yang menunjukkan Rasulullah beradab dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya la atamakkanu 'inda julusi, yakni kalau saya duduk, saya bukan duduk dengan secara orang yang nak makan banyak. Juga la attaki'u, begitu juga aku tidak bersandar di waktu makan. Kerana bersandar di waktu makan itu perbuatan orang yang lebih mendahulukan kemewahan di waktu makan. Dan
itu sifat dan cara orang yang biasa terlalu banyak makan. Dan bukan begitu Rasulullah SAW. Oleh itu Nabi SAW menunjukkan dan mengajar kepada kita semua agar kita duduk dengan secara baik-baik di waktu makan. Wa ajlisu fi halatil akli wa ghairiha kama yajlisul 'abd. Maksudnya Nabi SAW bersabda, dan saya duduk di waktu makan juga di waktu yang lain juga. Kalau saya duduk, suka duduk juga dengan secara seorang hamba di depan tuannya, iaitu dengan cara beradab dan merendahkan diri. Sebab itu ada bahagian ulama, kebanyakan mereka, khususnya kalau mereka baca zikir, kalau mereka sedang baca zikir atau Quran, mereka tidak duduk dengan secara bersila. Mereka duduk macam secara tawarruk. Kadang-kadang duduk 1 jam, 2 jam baca zikir, dia duduk tawarruk. Seperti Syekh Abu Bakar bin Salim rahimahullah ta'ala. Syekh Abu Bakar bin Salim sepanjang umurnya, dia kalau duduk dengan secara tawarruk. Ketika ditanya, kenapa duduk begitu? Penat. Macam mana tahan lama beberapa jam duduk dengan secara tu? Beliau menjawab, ini adalah secara seorang hamba di depan tuannya. Sebab Syekh Abu Bakar bin Salim pewaris Nabi SAW, ulama yang besar yang terkenal. Jadi dia menyatakan ini seorang hamba sepatutnya duduk begitu di depan tuannya. Bagaimana hamba di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi harus duduk dengan secara yang menunjukkan adab. Sebab itu ulama makruhkan, tidak suka jika orang duduk di masjid atau di surau atau duduk baca Quran dengan kaki dia melenjur. Dia melunjurkan kaki dia. Itu makruh. Sebab itu ada bahagian awliya, bahagian wali Allah. Ketika dia duduk i'tikaf di masjid, dia melunjur kakinya kepada kiblat. Tiba-tiba dia didengar suara, mungkin malaikat. Suara itu kadang-kadang daripada malaikat. Dia dengar suara yang menyatakan kepadanya, bukan begitu cara seorang hamba duduk di depan tuannya atau di depan Tuhannya. Maka setelah itu dia kata, sepanjang umur saya tidak pernah melunjurkan kaki saya lagi di waktu duduk. Jadi ini antara adab yang Rasulullah SAW ajar kepada kita. Kalau kita duduk baca zikir, khususnya waktu zikir, waktu baca Quran, waktu dalam kelas, di depan guru, atau waktu membaca kitab, bagus kita duduk dengan secara adab dan ta'zim, penuh ta'zim dan hormat kepada keadaan atau ibadah yang kita ada di dalamnya. Dan Nabi SAW memanggil dirinya hamba, abd. Dan sifat ubudiyah, sifat hamba itu, dia adalah sifat yang amat tinggi, yang paling mulia. Siapakah manusia yang paling mulia di sisi Allah? Yaitu manusia yang kehambaannya lagi banyak kepada Allah, lagi tinggi. Sebab itu ketika Allah SWT menceritakan tentang Isra dan Mi'raj, dan itu adalah mukjizat yang paling besar yang berlaku untuk Rasulullah, Allah menyebutkan nama Nabi SAW di surah Al-Isra dengan gelaran hamba. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang israkan hambanya, yakni Nabi SAW. Sebab itu Nabi SAW merasa bangga dengan itu, dan itu bukan kehinaan. Hamba itu menjadi hina jika kita hamba kepada manusia. Tetapi jika kita hamba kepada Allah, maka itu adalah kebanggaan yang kekal dan abadi, dan yang paling tinggi. Sebab itu ulama kata kalau kita hamba kepada manusia yang macam kita, itu kehinaan. Sebab manusia itu mengambil kebaikan kita, kerja kita, tenaga kita, kekuatan kita. Sebab itu kehinaan. Tapi kalau kita hamba kepada Allah,
maka kita mendapatkan kebaikan daripada Allah. Sebab Allah SWT tidak memerlu apa-apa pun daripada kita. Selagi banyak kita menjadi hamba di depan Allah, maka selagi banyak kita mendapatkan pemberian daripada Allah dan derajat yang lagi tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala kalau ingin memuji seorang manusia, Allah akan memujinya dengan gelaran hamba. Dia hamba betul-betul kepada Allah. Siapa-siapa yang dia hamba betul-betul kepada Allah, dialah yang paling mulia, dia yang lagi tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan Nabi SAW mencerita di dalam hadis ini, aku makan dengan secara hamba, duduk dengan secara hamba. Kerana Rasulullah SAW al-murabbil akbar, pendidik yang paling besar untuk kita. Murabbi yang paling besar untuk kita. Jadi Nabi SAW mendidikkan kita, mengajar kita agar kita mengikuti akhlak dan caranya. Jadi kita kalau duduk dengan cara hamba, dengan tawaduk, dengan merendahkan diri. Kalau kita makan dengan rendah diri, dengan penuh ta'zim dan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. وفيه أنه يكره الجلوس للأكل متكئا. Al-Imam Al-Manawi rahimahullah berkata, maka antara faedah daripada hadis tersebut iaitu makruh jika kita duduk waktu makan dengan bersandar. Duduk bersandar, duduk dengan cara mewah-mewah sangat, bukan dengan cara adab dan syukur kepada Allah, itu makruh. Di hadis ini diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Aisyah istri Rasulullah SAW. Ramai para muhaddisin atau ulama yang membaca nama Aisyah dengan ya, huruf ya, Aisyah atau Aisyah. Dan itu sebenarnya tidak fasih, tidak lancar. Sebutan nama Aisyah dengan lancar dan fasih yaitu dengan hamzah. Aisyah. Itu lancar. Itu sifat, itu bacaan yang lebih lancar. Dan dia adalah anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan dia juga Siddiqah. Ayahnya Siddiq, Aisyah juga anaknya Siddiqah radhiyallahu taala anha. La ilaha illallah. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada saya, wahai Aisyah, "Lau syi'tu lasarat ma'i jibalul dhahabi." Kalau aku rasa berminat atau nak, maka bukit-bukit semua ini yang di Makkah, di Madinah, bukit-bukit semua ini dia akan ikut arahan saya dan menjadi emas untuk saya. Kalau saya ingin sahaja. Subhanallah. Jadi Rasulullah manusia yang paling kaya, hatta lagi kaya daripada semua raja-raja dunia semua dari zaman Adam sampai sekarang. Sebab kalau Rasulullah bagi arahan isyarat sahaja kepada gunung-gunung dunia semua menjadi emas untuk Rasulullah kata, Allah sudah menyerahkan perkara itu kepada aku, tetapi aku yang tolak. Atani malakun ila hujratil Ka'bah. Nabi cerita kepada Aisyah, dia kata, telah datang kepada aku satu malaikat ketika aku duduk di Al-Ka'bah. Faqala, malaikat itu malaikat bukit. Dia datang dengan Jibril alaihissalam. Dia kata, wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhan kamu
mengirim salam kepadamu. Wa yaqulu laka, dan Tuhan kamu berfirman untuk kamu, in syi'ta kunta nabiyyan malika wa in syi'ta nabiyyan abda. Kalau engkau ingin, wahai Muhammad, menjadi nabi dan raja dalam masa yang sama, perkara itu boleh jadi sekarang juga. Dan kalau engkau ingin, wahai Muhammad, menjadi nabi tapi hamba, bukan raja, hamba yang biasa, macam manusia biasa, maka perkara itu pun terserah kepada kamu. Yang perkara itu semua di tangan Nabi. Jadi Nabi SAW sebenarnya boleh jadi raja. Dan pilihan itu bukan oleh manusia. Allah yang menjadikan dia raja. Allah yang menjadikan dia kaya. Tapi Nabi SAW melihat kepada Jibril sebagai mesyuarat dan bertanya pendapat Jibril. Jibril membuat isyarat kepada Rasulullah. Dia suruh Rasulullah rendahkan diri. Tawaduk. Jangan pilih raja. Dan Nabi SAW suka rujuk untuk pendapat dia untuk Jibril. Nabi SAW selalu tanya Jibril kalau ada apa-apa. Jadi Nabi SAW menjawab kepada malaikat bukit itu, dia kata kepadanya, Nabiyyan abda. Aku memilih menjadi nabi dan hamba. Aku tidak memilih menjadi raja. Fakana ba'da dhalika, Sayyidatuna Aisyah dikata, maka setelah itu Nabi SAW tidak pernah makan bersandar. Dia selalu kalau makan, duduk dengan secara hamba sebab itu pilihannya sendiri. Itu pilihannya sendiri. La ilaha illallah. Hadis ini sanadnya hasan. Baik. Ini hadis yang ke-14. Hadis yang ke-15. Daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alu Muhammadin kullu taqi." Alul bait atau keluarga Muhammad yang Nabi SAW, yaitu semua orang yang bertakwa. Semua orang yang bertakwa dikira keluarga Rasulullah. Baik, apa maksud hadis itu? Ulama kata maksud al di sini, keluarga di sini, maksudnya yakni kerabat Rasulullah, keluarga Rasulullah lah. Yakni orang yang bertakwa daripada keluarga Rasulullah, dialah yang dikira keluarga Rasulullah. Kalau orang itu tidak beriman, tidak Muslim, walaupun dia saudara atau sepupu Rasulullah, dia tidak dikira Alul Bait. Tidak dikira Alul Bait, iaitu keluarga Rasulullah. Jadi Alul Bait, keluarga Rasulullah SAW, iaitu semua yang beriman, yang Muslim, yang bertakwa. Iaitu yang mana tidak boleh diberi kepada mereka zakat. Tapi ini di zaman dahulu. Di zaman Nabi SAW, di zaman Rasulullah SAW dan setelahnya, tidak boleh Ahlul Bait, keluarga Rasulullah, diberikan zakat kepada mereka. Tetapi selepas itu, yakni ulama telah memberi fatwa bahawasanya boleh memberi zakat kepada Ahlul Bait. Tapi yang dimaksudkan di dalam hadis ini, seperti mana Al-Imam An-Nawawi berkata, Al-muradu aluhu bin nisbati li maqami nahwi du'a. Yang dimaksudkan di sini keluarga Rasulullah, maksudnya waktu doa. Kalau kita macam baca salawat wa ala alihi, atau baca doa, ya Allah, turunkanlah rahmat, berikanlah rahmat dan keberkatan kepada Rasulullah dan al Rasulullah. Kalau itu waktu doa, maka bukan itu khas untuk keturunan Nabi SAW saja, bahkan termasuk semua orang Islam yang bertakwa. Muslimin, muslimat yang bertakwa. Jadi kalau kita orang bertakwa, kita termasuk juga dalam doa orang Islam yang baca selawat untuk al-Rasulullah. Kalau baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali. Ini doa waktu salawat. Atau kalau kita baca doa, ya Allah, turunkanlah rahmat dan keberkatan kepada Rasulullah dan al-Rasulullah. Jadi kalau itu waktu doa, Imam Nawawi dia kata, maka semua orang Islam yang bertakwa termasuk sekali dalam doa itu. Sebab semua orang bertakwa dikira juga
keluarga Rasulullah. Macam kita semua keluarga Rasulullah dan anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana kita semua bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Siapakah orang yang bertakwa itu? Yang bertakwa itu yang melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan melarang Allah Subhanahu wa taala. Yakni tinggalkan dosa dan maksiat. Itu namanya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa tajannubul qabih. Bertakwa kepada Allah iaitu menjauhkan diri kita daripada perkara yang buruk kerana takut kepada Allah. Bukan kerana takut dari manusia atau apa-apa yang lain. Wahia aslu kulli ibadah. Dan bertakwa kepada Allah, dia adalah sumber kepada semua ibadah-ibadah yang lain. Bunsya ibadah-ibadah yang lain. Asal ibadah-ibadah yang lain semua bertakwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Ini riwayat Imam At-Tabarani fi Al-Awsat wa Saghir. Baik, hadis yang ke-16. Hadis yang ke-16, Rasulullah SAW bersabda, Alul Quran, Alullah. Alul Quran, Alullah. Cuma hadis ini dijatuhkan hukum hadis batil, yakni hadis yang palsu, hadis tidak sah. Hatta Al-Imam Suyuti sendiri di dalam kitab yang lain beliau menyatakan hadis ini palsu. Tetapi dia mungkin salah menuliskan hadis itu di dalam kitabnya ini. Sebab Al-Imam Al-Manawi yang mensyarah kitab Al-Jami' As-Saghir ini, dari mula dia dah kata, di dalam kitab Al-Jami' As-Saghir ini ada banyak hadis yang dhaif, lemah, tetapi boleh dipakai. Bahkan dia kata, ada beberapa hadis pun yang palsu. Disebut di dalam kitab ini dengan secara tidak sengaja daripada Al-Imam Suyuti. Sebab Imam Suyuti imam besar dalam ilmu hadis, tetapi macam tu tidak ada maksum selain Rasulullah. Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Al-Imam Malik radhiyallahu anhu, ketika beliau berdiri di depan maqam Rasulullah, dia kata kepada jemaah-jemaah yang hadirin, dia kata, dengarlah baik-baik. Semua kita, ulama fiqh, ulama hadis, ulama, semua ulama, kita boleh, kata-kata kita boleh kadang-kadang diterima, boleh kadang-kadang ditolak. Kecuali manusia yang ada di dalam kubur ini, iaitu Rasulullah SAW. Jadi, ulama pun kadang-kadang buat salah. Kadang-kadang ada salah dalam kitab mereka. Ulama yang lain mereka akan terangkan mana salah itu, mana yang betul. Dan ini menunjukkan tidak ada siapa-siapa yang maksum kecuali Rasulullah. Tidak ada siapa-siapa sempurna kecuali Rasulullah. Walaupun ulama itu sangat dahsyat. Walaupun ulama itu sangat besar, sangat hebat. Tapi kadang-kadang boleh buat salah. Atau boleh sebut di dalam kitabnya hadis yang palsu. Atau kadang-kadang dia sebut di dalam kitabnya tu hadis ini riwayat Imam Al-Bukhari. Tapi salah, bukan Bukhari. Riwayat imam lain. Jadi, perkara-perkara yang salah yang macam ni biasa jadi di dalam kitab-kitab ulama. Siapa-siapa yang biasa belajar kitab hadis, belajar ilmu agama, dia akan jumpa banyak perkara-perkara yang macam ni. Dan perkara itu tidak menjatuhkan hukum bahawasanya ulama ini tak boleh pakai lagi. Tidak. Ulama-ulama hadis semua di dalam sejarah Islam, dalam sebelum ratus tahun pun, mereka sangat mengagungkan, memuliakan kitab Al-Jami' As-Saghir ini. Bahkan banyak ulama yang mensyarah kitab ini.
Walhal mereka tahu ada beberapa hadis dalam kitab ini palsu. Hadis yang hukumnya palsu. Atau yang sangat lemah. Tapi mereka kata kebaikan dan yang lagi hebat di dalam kitab ini lagi banyak. Yang kekurangan itu ada sikit saja. Kekurangan atau dan ulama memang dah bagi tahulah. Jadi antara hadis yang dijatuhkan hukum palsu daripada ulama hadis iaitu hadis yang tersebut ini. Kenapa? Okey, kalau hadis itu dihukum palsu, kenapa kita kena cerita? Apakah keperluan? Apa yang kita perlu, kenapa kita perlu menyebutkan hadis yang palsu? Supaya kita tahu. Ini ilmu juga. Seperti mana ada ulama menuliskan kitab khas tentang hadis-hadis yang palsu. Itu ilmu. Supaya kita boleh membezakan antara hadis palsu dan hadis yang bukan palsu. Supaya kita mengetahui hadis palsu. Cuba cek suara. Ada orang kata suara tak. Cek betul. Ada suara tak? Jadi, hadis ini yang dihukumkan palsu, iaitu maksudnya alul Quran, iaitu orang yang sentiasa membaca Al-Quran, mereka alullah. Iaitu maknanya mereka awliya Allah, mereka wali-wali Allah. Iaitu mereka yang hari-hari baca Quran, istiqamah baca Quran, dan beramal dengan semua maksud dan ajaran yang ada di dalam Al-Quran. Okey. Baik, mereka ada orang dah tulis suara. Okey, baik, alhamdulillah. Jadi maksud hadis ini orang yang membaca Al-Quran, yakni baca huruf Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, surah-surah Al-Quran, dengan beramal dengan apa yang ada di dalam Al-Quran, hari-hari baca Al-Quran, baik mereka orang Arab atau bukan orang Arab, Melayu, Afrika, Cina, apa-apa, mereka baca Quran, mereka sentiasa baca Quran. Nabi SAW bersabda dalam hadis ini, mereka ahlullah, yakni mereka wali-wali Allah. Tapi tadi kita dah sebut hadis ini dihukumkan oleh ulama palsu. Tapi di sini ada satu faedah saya ingin mengungsikan kepada kalian. Kadang-kadang hadis itu palsu, tapi maksudnya betul. Jangan rasa heran atau keliru. Macam mana hadis palsu, tapi maksudnya betul. Macam ni. Ulama kalau kata hadis itu palsu, maknanya bukan ayat itu salah. Ayat yang dalam hadis. Bukan ayat yang dalam hadis itu tak betul. Tak mesti ayat hadis itu salah. Bahkan yang palsu itu Rasulullah tidak menyebutkan ayat itu sahaja. Jadi kadang-kadang macam contohnya saya bagi sekarang. Saya cakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau salah jemaah tersirat. Maksudnya tersirat. Apa tu tersirat? Ya, tak. Dia tentang hadis palsu ni, hadis palsu, dhaif, sahih, hasan. Mereka bincang tentang sanad tahu. Dia bukan tentang hadis sendiri. Dia tentang sanad. Apa sanad itu? Iaitu yang riwayatkan hadis tu, yang menceritakan hadis tu. Yang menceritakan hadis itu. Ulama yang menceritakan hadis itu. Kadang-kadang ada bahagian ulama hafalan dia tak lancar. Jadi terus ulama yang lain jatuhkan hadis dia, kalau dia mencerita hadisnya ni dhaif. Sebab itu ada satu ilmu di dalam agama namanya ilmu rijal. Ilmu yang bincang tentang hukum manusia yang meriwayatkan hadis. Ada manusia dhaif, ada manusia palsu, tipu, ada manusia benar boleh terima hadisnya macam Bukhari, Muslim ini kita boleh terima hadis mereka. Ada bahagian lelaki yang riwayat hadis tapi ulama hadis kata hadis orang ini dhaif. Jadi dhaif, sahih, maudhu', palsu itu bukan hadis. Sanadnya yang dhaif, sanadnya yang maudhu'. Oleh itu
kadang-kadang hadis itu sanadnya sampai Rasulullah palsu. Kalau kita kata palsu maknanya apa? Rasulullah tidak menyebutkan hadis itu. Tapi adakah mestinya ayat hadis itu salah? Tidak mesti. Kadang-kadang ayat hadis itu ayat yang best, yang bagus, yang boleh pakai dan sahih betul ayat itu. Memanglah orang yang baca Quran hari-hari, beramal dengan Al-Quran, sungguh-sungguh berkaitan dia kuat dengan Al-Quran, itulah wali Allah. Memang dia wali Allah. Tetapi hadis itu kalau kita nak nisbahkan kepada Rasulullah, bukan Rasulullah yang bersabda, tapi ayat itu betul juga. Macam mana contohnya? Hadis palsu tapi ayatnya betul. Contohnya macam ni, saya bagi contoh sendiri. Saya cakap saya cakap Rasulullah SAW bersabda, siapa-siapa yang solat jemaah di Masjid Putrajaya, dia akan dapat pahala. Siapa-siapa solat jemaah di Masjid Putrajaya, dia akan dapat pahala 27 derajat. Okey? Ini hadis. Kalau saya sebutkan hadis ini, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang solat jemaah di Masjid Putrajaya, dia dapat pahala 27 derajat. Jadi hadis itu apa? Ini hadis sebab saya sekarang mengaku, saya cakap itu Rasulullah bersabda. Jadi kalau saya dah nisbahkannya kepada Rasulullah, kita boleh panggilnya hadis, tapi hadis palsu. Hadis tipu. Rasulullah tidak pernah menyebutkan hadis ini. Tapi ayat hadis itu betul tak? Ayat hadis itu betul atau tidak? Yakni kalau orang solat jemaah di Masjid Putrajaya akan dapat pahala 27 derajat. Kalam atau ayat ini betul ke atau salah? Betul. Orang kalau salat jemaah di Masjid Putrajaya dapat 27 derajat. Itu memang betul. Tapi adakah benar ke Rasulullah sebutkan hadis ini? Tidak. Rasulullah tak sebutkan ayat ini. Jadi ini hadis palsu. Iaitu Rasulullah tidak menyebutkannya. Tetapi kadang-kadang sanad itu palsu dan ayat itu pun salah. Itu juga antara tanda hadis palsu. Antara tanda hadis palsu jika hadis itu ayatnya salah. Salah, melanggarkan agama. Ayat itu melanggarkan agama. Sebab itu di dalam sejarah Islam, ramai orang memasukkan di dalam hadis Rasulullah hadis yang bukan daripada Rasulullah, yakni hadis palsu. Ribu-ribu. Ada bahagian orang itu sebab main atau sebab perniagaan, bisnis, atau kadang-kadang orang itu memang disembunyi dirinya di tengah masyarakat Islam, dihantar daripada negara orang kafir. Yakni macam contohnya saya bagi satu cerita, kisah terjadi dahulu, kisah benar. Di zaman Harun al-Rashid atau satu khalifah yang lain, mereka dapat tangkap satu jasus. Maksud jasus yang duduk penintip. Baik, al-muhim itu jasus. Khalifah Islam di zaman itu dapat tangkap satu lelaki, dia sebenarnya bukan Islam, tapi dia hidup di masyarakat ini di zaman dulu. Di zaman dahulu. Dia dapat perisik atau ya betul. Ya, berisik. Baik. Jadi kisah ni benar tahu. Dengar baik-baik. Khalifah Islam mereka dapat tahu ada jasus atau berisik. Berisik. Ini senang saya sebut. Mereka dapat ada di masyarakat Islam. Jadi lepas mereka cari dan jumpa, mereka tahan. Mereka tangkap. Lepas mereka tangkap, interview Khalifah Islam, interview dengan dia. Siapa yang hantar kamu? Apa tugas kamu? Kenapa kamu di negara Arab, kita di sini di negara Islam? Jadi dia jawab dengan jujur. Sebab dia dah ditahan, dia kata, aku sebenarnya bukan Islam. Astaghfirullahaladzim. Sebenarnya dia hidup sebagai ulama, sebagai orang yang bakar tentang ilmu.
tapi dia sebenarnya bukan Islam pun. Dia bukan Islam. Dia hidup di tengah masyarakat Islam untuk menghancurkan ilmu agama. Jadi Khalifah Islam tanya dia, interview dia, apa tugas kamu dan apa yang kamu sudah buat sepanjang tahun ini? Dia kata, aku sudah masukkan ribu-ribu hadis yang palsu. Aku yang ciptakannya, tapi aku cerita kepada orang sebagai hadis Rasulullah. Tapi itu bukan hadis Rasulullah. Nanti dia rasa bangga dengan itu dan dia mengucap macam, pada mukalah kepada kamu, wahai Khalifah dan wahai orang Islam. Aku dah buat keliru di tengah masyarakat ilmu agama kamu. Jadi sekarang macam mana kamu nak tahu itu hadis Rasulullah betul ke atau palsu? Khalifah gelakkan dia. Khalifah Islam waktu tu gelakkan dia. Dia kata, aku langsung tak risau dengan hadis palsu yang kau letak walaupun ribu-ribu. Kerana ada di masyarakat kita Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in, dan beliau Khalifah Islam menyebutkan beberapa nama-nama muhaddisin besar, ulama hadis yang pakar tentang hadis. Dia kata, mereka akan hancurkan dan akan mengeluarkan semua hadis palsu yang kamu letak. Sebab mereka hafal semua hadis yang sahih daripada Rasulullah. Dan mereka boleh membezakan antara hadis sahih dan palsu. Dan subhanallah, sehingga zaman kita sekarang, yakni Rasulullah SAW hidup sebelum 1400 tahun. Yakni kalau kita ikut yakni logik, jaraknya jauh sangat antara kita dan zaman Rasulullah. Tetapi subhanallah, lebih daripada 600,000 hadis sampai kepada kita. Bahkan Imam Ahmad bin Hanbal hafal 1 juta hadis Rasulullah SAW. Jadi subhanallah, Rasulullah SAW manusia paling agung. Tak pernah orang yang ada hidup di zaman Nabi SAW atau sebelum atau selepas kata-katanya sampai kepada kita sehingga sekarang. Seperti Rasulullah. Dengan sanad yang sahih. Jadi Khalifah Islam gelakkan orang kafir itu dan yang jahat yang letakkan hadis palsu dan dia sebarkannya di masyarakat Islam. Dia kata, kami tak risau daripada perbuatan jahat kamu itu sebab ulama kita, ulama Islam yang berkhidmat untuk ilmu hadis ini, mereka boleh membersihkan hadis Rasulullah daripada kata-kata kamu itu yang jahat. Jadi musuh-musuh Islam pun cuba untuk memburukkan hadis Rasulullah, bukan hanya Quran. Hatta hadis Rasulullah SAW pun dicuba oleh musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala, musuh-musuh agama untuk mencampurkan hadis Rasulullah yang sahih dengan hadis yang palsu. Sebab itu kadang-kadang orang nak jual tembikai ke, orang nak jual buah di bazar, dia tiba-tiba muncul ciptakan satu hadis. Dia kata Rasulullah kata siapa-siapa yang makan daging ini atau buah ini, dia akan dapatlah tak tahu apa, dapat pahala, dapat malaikat baca selawat atas dia. Sebab apa? Sebab dia nak orang jual beli buah dia. Ini juga antara hadis-hadis palsu yang pernah dibuat oleh masyarakat dahulu. Jadi kadang-kadang orang letak hadis palsu tu nisbahkannya kepada Rasulullah sebab kadang-kadang dia ada maslahat. Dia ada maslahat ekonomi atau politik kadang-kadang, atau dia memang musuh kepada agama, dia bukan Islam. Sebab itu ulama orang-orang kafir sebenarnya mereka kaji hadis Rasulullah. Sampai saya sendiri dengar, saya sendiri pernah mendengar ada bahagian orang yang bukan Islam, orang putih, bukan Islam, mereka hafal Bukhari dan Muslim. Kita pun orang Islam mungkin tak pernah baca pun Bukhari dan Muslim. Tapi dari golongan mereka yang bukan Islam, mereka hafal semua hadis Rasulullah. Bahkan ada yang hafal Quran juga. Ada yang hafal tafsir. Ada yang hafal kalam-kalam ulama, semua ulama Islam. Kalau dia bincang dan berbual dengan kita, dia akan diamkan kita dengan hujah yang dia hafal. Tapi dia bukan Islam. Jadi kenapa mereka belajar? Saya pernah membaca satu kata-kata profesor-profesor besar daripada Eropah sendiri. Daripada golongan mereka, daripada orang kafir. Dia sendiri mengaku, dia kata, kami orang Eropah mengaji dan kaji sangat agama Islam ini dan ilmu agama, ilmu hadis, fiqh sebagainya, bukan kerana kita sayang dan suka kepada Islam, bahkan kerana kita ingin mencari kelemahan dan mencari macam mana jalan mudah untuk meruntuhkan dan menghancurkan agama Islam. Jadi, kita orang Islam, kita kena berhati-hati.
berhati-hati daripada cara orang kafir dan orang yang musuh kepada agama Islam. Baik. Jadi hadis ini walaupun sanadnya palsu tetapi mengajar kita agar menjadi orang yang selalu baca Quran dan hubungan kita kuat dengan Al-Quran. Hadis selepas itu hadis yang ke-17. Nabi SAW bersabda daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, "Amirun nisa'a fi banatihin." Amirun nisa'a fi banatihin. Maksudnya Nabi SAW suruh kita bermesyuaratlah dengan perempuan jika ingin mengawinkan anak mereka. Yakni maksudnya kalau ingin menikahkan anak kamu yang perempuan, maka hendaklah kita bermesyuarat dengan ibunya. Nabi SAW suruh kita buat mesyuarat dengan ibu-ibu ketika kita ingin menikahkan anak kita yang perempuan kepada lelaki lain. Kenapa? Li'annahu ad'a lil ulfa wa atyab lin nafs. Kerana perkara itu menenangkan hati seorang ibu dan menjadi asbab ketenteraman nanti di rumah tangga anak dia yang perempuan itu. Sebab kalau seorang ayah kawinkan anak dia yang perempuan itu tanpa bermesyuarat dengan ibu atau tanpa bagi tahu dengan kepada ibunya, mungkin perkara itu menjadi punca rumah tangga anak dia perempuan itu tak tenteram, tak sakinah. Sebab apa? Sebab dia diletak ketipikan. Kalau ibunya ketipikan. Jadi perkara itu tidak baik. Idil banat lil ummahat amyal. Lagi satu, Al-Imam Al-Manawi berkata, anak-anak perempuan biasanya dia lebih kepada ibunya. Sebab dia perempuan juga. Dia lebih kepada ibunya. Dan kebanyakan seorang ibu dia yang lebih kenal anaknya perempuan daripada ayah. Dan dia yang lagi pendapatnya kadang-kadang tetap daripada ayah untuk mengkawinkan anaknya yang perempuan itu. Sebab seorang ibu dia yang lagi tahu zahir dan batin anaknya perempuan itu. Sebab dia perempuan. Dan dia lebih tahu lelaki itu sesuai untuk anak dia yang perempuan atau tidak. Jadi ini nasihat dari Rasulullah. Tidak bagus kita terbalin daripadanya. Iaitu kalau seorang lelaki, seorang ayah ingin menikahkan anaknya yang perempuan, dia harus bermesyuarat dengan ibu. Sebab ibu dia lebih tahu tentang anaknya yang perempuan dan dia kadang-kadang lebih tahu pendapatnya lebih tepat dari ayah tentang memilih suami untuk anak. Cuma Al-Imam Ibn Al-Arabi, ini nasihat dari Rasulullah. Perkara ini sunnah, bukan wajib. Iaitu bermesyuarat dengan ibu. Perkara itu sunnah, bukan wajib. Hadis yang ke-18, ini hadis ke-17. Hadis yang ke-18 sama juga mencerita tentang tajuk yang sama, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang 17 tadi itu hadis yang sanadnya hasan. Hadis yang ke-18 Nabi SAW bersabda, amirun nisa'a fi anfusihin. Bermesyuaratlah dengan perempuan kalau kita ingin menikahkan mereka dengan lelaki, dengan suami, dengan lelaki mana-mana, kita kena bermesyuarat dengannya. Baik itu ibu atau anak atau kakak, kita kena tanya, bermesyuarat dengan dia. Bagaimana pendapat dia, bagaimana perasaan dia. Itu sabda Rasulullah SAW. Amiru, bermesyuaratlah dengan perempuan yang baligh lah, bukan perempuan yang kecil. Fi anfusihinna, yaitu jika dia ingin menikah. Inna sayyib, sesungguhnya perempuan yang janda, tu'ribu an nafsiha. Perempuan yang janda dia bolehlah menceritakan, dia beranilah
dia dah biasa, dah pernah kahwin. Jadi dia boleh menjawab dia berminat atau tidak, dia setuju atau tidak kalau janda. Tetapi Nabi SAW bersabda, wa idhnul bikri, dan keizinan, Allahumma salli alhamdulillah. Dan Nabi SAW bersabda, dan keizinan putus internet ada. Keizinan anak perempuan yang anak dara, Nabi SAW kata dia cukup dengan dia diam. Cukup dengan ia diam. Kerana kebiasaannya, perempuan yang belum lagi kahwin, iaitu anak dara, dia biasanya merasa malu. Dia malu, tidak berani untuk menjawab dia nak kahwin atau tidak. Tapi wallahu a'lam, itu di zaman dahulu. Nabi SAW cerita tentang zamannya. Di zaman Nabi SAW, yakni memanglah di zaman Nabi SAW, yakni anak dara memang tak berani. Kalau mereka tanya dia nak kahwin atau tak setuju nak terima lelaki ni atau tidak, muka dia akan jadi merah dan terus akan lari dalam malu jika mereka tanya dia soalan-soalan macam tu. Jadi jika dia diam, itu dikira setujulah kalau dia diam. Atau kadang-kadang ibu dan ayah ni mereka boleh tahu tandanya dari muka dia. Muka dia marah atau muka dia malu. Kalau muka dia malu, maknanya dia setuju. Kalau muka dia marah, sedih, tak suka, itu maknanya dia tak suka. Dia tak berani jawab tapi tak suka. Dan hadis ini semua membuktikan bahawasanya bagus keluarga semua mesyuarat dan ayah dan ibu kena tanya pendapat anak waktu kahwin. Tanya dia. Perkara itu lebih menjadikan rumah tangga itu tenteram dan sakinah. Kalau anak itu janda, wajib wali itu tak boleh, wajib itu wali nikah dia tak boleh kahwinkan dia kecuali kalau dia jawab dengan subut, dengan cakap. Kalau itu janda, dia kena bercakap dengan jelas, aku setuju kamu kahwinkan saya izinkan kamu kahwinkan saya. Kalau itu janda. Wal bikru yakfi sukutuha lima qama biha min syiddatil hayat. Tapi kalau itu anak dara, maka tidak semestinya dia izin dengan bercakap. Kalau dia diam, dia tidak berlawan dengan perkara itu, okey, itu maknanya dia setuju. Tapi itu maknanya apa? Maknanya kalau dia tidak bersetuju, dia macam terangkan, dia kata tak, saya tak nak lelaki itu. Saya tak setuju kahwin dengan lelaki itu. Saya tak nak dia. Maka hendaklah seorang ayah dan ibu menerima pendapat dia, mengambil berat tentang pendapat dia, dan jangan memaksa anak untuk kahwinkan dengan lelaki yang dia tidak suka atau tidak sesuai untuk dia, yang dia tidak setuju dengan dia. Illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nabi SAW bersabda, yakni kalau datang kepada kita seorang lelaki yang kita suka agama dia dan akhlak dia, yakni dia orang beragama dan akhlak dia baik, tapi kita tolak dia sebab tolakkan dia, dan padahal anak kita sayang dan cinta kepada dia, kalau kita tolak, tak bagi mereka kahwin, Nabi SAW kata akan jadi kerosakan yang besar di atas muka bumi ini. Iaitu kalau apa? Kalau kita menghalangkan anak itu kahwin dengan lelaki yang dia suka dan lelaki itu agamanya bagus dan akhlaknya bagus. Kalau sekiranya ayah dan ibu nampak lelaki itu agamanya rosak, akhlaknya pun buruk, jadi mereka ada hak untuk menghalangkan anak dia. Walaupun anak dia nak. Kadang-kadang anak, khususnya kalau dia anak dara, dia tak matang di dalam perkara itu. Dan dia sekarang sebagai amanah di sisi ibu bapa dia, di sisi wali nikah dia.
Jadi mereka kena jaga dia. Sebab dia sekarang tinggal membenasakan diri dia. Kerana dia ingin menikahkan seorang lelaki yang tidak beragama dan akhlaknya buruk. Sebab itu Al-Hasanul Basri radhiyallahu ta'ala an, ketika ditanya daripada seorang lelaki yang ingin menikahkan anak dia dengan seorang lelaki. Dia datang kepada Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, dia tanya, dia kata, wahai Imam, saya nak nikahkan anak saya yang perempuan. Dan saya minta nasihat daripada Tuan. Pilihlah seorang lelaki atau bagilah nasihat kepada saya. Kawinkan dia kepada siapa? Lelaki yang macam mana? Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, dia kata kepada dia, dia kata, kawinkanlah anak kamu yang perempuan ini dengan seorang lelaki yang bertakwa, yang takut kepada Allah. Jangan kawinkan dia dengan lelaki yang takut Allah. Oh, dia kata, pelik. Kalau kita tanya di zaman sekarang, nak kawinkan anak kamu kepada siapa? Dia kata, anak orang kaya, orang yang mewah, orang yang senang, orang yang banyak duit. Macam mana dengan agamanya? Tak kisah. Agamanya apa pun tak kisah. Akhlaknya macam mana? Kalau dia orang yang akhlaknya buruk, pukul isteri dia, dia yang akhlak buruk. Itu tak kisah. Yang penting ada duit banyak. Astaghfirullah. Jadi ini macam jual anak dia. Ini orang ayah dan ibu ini macam tidak menghargai anak mereka. Mereka macam jual. Yang menjadi kurban untuk keputusan buruk itu anak. Lagi-lagi pun kalau anak itu pun setuju, nak juga. Fikiran dia macam ibu bapa dia. Sama, semua rusak. Fikiran mereka duit saja. Imam Al-Hasan Al-Basri pandangan dia jauh. Dia kata, kawinkanlah anak kamu yang perempuan tu dengan lelaki yang takut kepada Allah. Lelaki itu tanya. Dia kata, kenapa wahai imam? Apa hikmahnya? Apa yang baik pada orang yang takut Allah? Dia kata, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri berkata, sebab kalau suami dia itu, dia takut kepada Allah, dia yang bertakwa, yang takut kepada Allah, sekiranya dia cinta anak kamu yang perempuan itu, sekiranya dia cinta, dia suka anak kamu, maka dia akan ihsan, dia akan mewahkan anak kamu, dia akan gembira dan bahagiakan anak kamu dengan secara yang sangat-sangat hebat, sangat dahsyat. Sebab apa? Sebab dia memang cinta, dia sayang anak kamu. Tapi sekiranya suami itu yang nak pilihnya menantu untuk anak kamu tu, kalau dia benci kepada anak kamu, dia tak suka kepada isteri dia, dia tetap juga akan menunaikan hak, akan memberi nafkah, akan melindungikan isteri dia, dia akan menjagakan dia dengan baik-baik. Walaupun dia tak cinta, walaupun dia tak suka. Kenapa dia buat begitu? Sebab dia takut Allah. Dia takut Allah. Dia ada agama. Dia bertakwa. Dia ada akhlak. Jadi kita kena fokus kepada suami yang berakhlak. Suami yang beragama. Dia kalau ada duit banyak, dia akan mewahkan isteri dia. Dia kalau tak ada, dia akan selalu jaga isteri dia juga. Akan bagi nasihat, kata-kata yang menenangkan jiwa isteri dia. Kalau dia cinta, dia akan mewahkan isteri dia. Kalau dia benci pun, dia tak akan zalimkan atau memukul isteri dia. Sebab apa? Sebab dia bertakwa. Jadi, ini antara ajaran Islam kepada ibu bapa dan wali nikah. La ilaha illallah. Hadis ini sanadnya hasan. Bahkan Al-Imam Al-Haytami, beliau berkata, riwayat Imam At-Tabarani dan sanadnya sahih, rijaluhu thiqat. Jadi hadis ini ada pendapat kata sanadnya hasan, ada yang kata sanadnya sahih. Jadi hadis ini maknanya memang Rasulullah SAW bersabda, iaitu apa? Kita kena mesyuarat dengan perempuan ketika kita ingin menikahkan dia dengan orang. Juga kita mesyuarat dengan seorang ibu kalau kita nak nikahkan anak dia yang perempuan. So, perkara itu menenangkan dewa hati dan menjadi asbab
menjadi asbab besar sakinah dan keluarga itu atau rumah tangga itu akan kekal dan sentiasa di dalam keadaan yang baik. Ada satu syair, saya habiskan kuliah ini, kelakar sikit. Kita belajarnya ketika kita belajar dulu di Darul Mustafa, kita belajar bab nikah. Selalu ulama fiqh mereka sebut syair itu. Dia kata, قالوا الكفاءة ستة فأجبتهم قد كان هذا في الزمان الأولي. Maksudnya dia kata, mereka kata kepada aku, sekufu itu ada 6 jenis untuk nikah. Tapi aku menjawab kepada mereka, perkara ini di zaman dahulu ada kufu. Ada sekufu untuk nikah. Amma banu hadha zamani fa innahum la yartaduna siwa yasarud dirhami. Dia kata, itu di zaman dulu orang kalau nak kahwin dia cari yang sekufu, orang yang kalau alim ambil anak ulama, kalau macam tu. Dia kata kalau di zaman kita sekarang mereka mencari orang yang mewah, orang yang senang, orang yang ada duit saja. Jadi mereka langsung tidak peduli dengan kafaah, dengan sekufu. Tengok, lelaki ni sekufu untuk perempuan ini atau tidak. Perempuan ini sekufu untuk lelaki ini atau tidak. Mereka semua kadang-kadang kufu itu di sisi mereka duit saja, harta. Mereka langsung tidak memandang tentang agama, tentang akal, tentang matang, tentang akhlak sebagainya. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Fadhfar bidzati din taribat yadak." Maka hendaklah kamu memegang perempuan yang beragama. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kamu beruntung dengan itu. Jadi Nabi SAW dia kata, perempuan ini dikawinlah untuk kecantikan dia, untuk harta dia, untuk nasab dia, tapi dia kata, yang paling terbaik agama. Kalau Allah kumpulkan perkara itu semua untuk dia memang perempuan beragama, atau lelaki itu beragama, istiqamah, takut kepada Allah, lagi pun dia kaya. Alhamdulillah, dia cantik pun lagi. Alhamdulillah. Itu nikmat sempurna. Itu nikmat yang sempurna. Moga-moga insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita antara umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengikuti sunnah dan adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah mempenuhkan hati kita dengan cahaya Rasulullah, cahaya hadis Rasulullah dan cahaya ilmu, dan kita menghayatikan hadis Rasulullah dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Insyaallah kita bertemu lagi pada kuliah hadis yang akan datang dan tajuk baru insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.